Kerajaan akan berusaha untuk menyelesaikan masalah penempatan di Bukit Malut, Langkawi. Ianya sekaligus dilihat berupaya menangani pelbagai masalah sosial di kawasan terbabit termasuk penyalahgunaan dadah. Menurut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, beliau mahu kesemua penduduk Bukit Malut ditempatkan di kawasan perumahan yang lebih terancang dan sempurna. Jelasnya ketika ini, pemandangan di Pulau Langkawi kurang elok memandangkan penempatan setinggan di kawasan terbabit terlalu padat dan tidak tersusun. Kita akan buat perancangan untuk menempatkan mereka dalam rumah yang lebih sempurna. Semalam Timbalan Perdana Menteri pun dah bagi kenyataan dah. Kita akan susul dengan mengadakan satu plan untuk nak atur supaya mereka tinggal dalam rumah-rumah yang lebih teratur. Tun, dia sekaligus akan membantu menyelesaikan masalah sosial kat situ sekaligus, macam mana tu perancangan? Yalah, kalau kita dapat betulkan rumah, kita boleh selesaikan masalah sosial. Sekarang ini kita nak masuk ke rumah pun susah. Bukit Malut yang terletak kira-kira 20 km dari Pekan Kuah antara kawasan yang dipercayai menjadi lubuk penyalahgunaan dadah di Pulau Langkawi. Baru-baru ini, Ketua Polis Negara, Datuk Seri Abdul Hamid Badu melalui temubual eksklusif bersama sebuah akhbar tempatan berkata, tidak mustahil pulau peranginan terkenal itu menjadi gedung dadah suatu hari nanti jika lambakan bahan terlarang tidak dibanteras segera.